Great spell of possession for Felda United. Here's Josine working his way into the dangerous area. Josine! Equalizer! Reduces the deficit in fact. Faiz Mazlan untuk Josine Shad. Bawalan yang baik dari Josine. Terak ke dalam. Untuk Zahri Azri. Josine Shad! Sepakan dari Josine Shad ditepis keluar. Ada pada Josine, saya rasa perlu dimanfaatkan dengan sepakan percuma ini. Dari Josine Shad! Thiago gets a vital touch. Now Josine. Breaking free for Felda United. Just watch the run of Saddam down the left. Dent of how they came out more offensive, that, but they are the one who's conceded now, trailing by two goals. Great delivery from Josine looking for Thiago! Kembali Josine Shad. Terus melakukan sepakan Josine. Enough to even score third. But defensively here, they've got to defend if they want to get something out of this match. Smart move from Josine. Here's Chanturu down the right. Chanturu crosses looking for Ike. Kembali kepada Tasnim. Kita boleh mendengar jeritan-jeritan Mehmet Durakovic. Masih suka untuk Felda. Lakan Josine Shad tidak outside. Ini peluang untuk Felda mendapatkan gol ketiga. Masih lagi Josine Shad. Diselamatkan Faiz Wan. Cuba bergerak bersendirian sambil dibantu oleh Josine Shad di bahagian midfield. Pesan bahaya. Masih bersama Felda United, Josine Shad dibagi kepada Ivan Zakaria. Peluang kali ini Josine Shad. Itu dia. Cukup menarik gameplay dipamerkan oleh Felda untuk mereka sekali lagi mendapat Patrick Rykel dikawal ketat di sana oleh Arif Fazilah. Josine Shad untuk Felda, dia sempat memerhatikan gerakan. Tidak sempat menguas. Penguasaan kembali untuk pasukan Felda menerusi Josine Shad. Baik tindakan Josine Shad. Thiago Quirino, ada empat pemain pasukan Pahang sudah mula menutup ruang. Jazazrin, apakah yang boleh dilakukan? Tolakan semula kepada Josine. Sentuhan yang agak baik daripada Josine Shad. Antara Josine Shad untuk Thiago. Tidak. Just dropping in the hole, which means he allows Azim Rahim. Dengan kaki kidalnya. Junior Quirino mengambil tempat, ada lonjakan. Bagaimana pos? Jesse John sudah menanti dalam kawasan penalti. Begitu juga dengan Chanturu. Masih lagi Shad. Sepakan dari Shad. Apakah bakal menjadi pengalaman igawan buruk untuk pasukan pasukan Felda bagi musim ini? Josine, lepatan jauh dari Josine. Felda's lead here is without Thiago, without Zariel Sabri, without Hadin Azman. Azim. Replay Josine Shad! Gol penyaman untuk Felda United. Satu jaringan yang cukup luas. Christy plays it back. Josine Shad spreads it down this right hand side. Chandru. Josine Shad ketika ini cari ruang. Pakai sepakan dari Josine Shad. Tekanan dia. Pantas diambil. Okay, Josine Shad tandukan dan diselamatkan dan terekan susulan. Di Liga Super. Sewaktu menentang petang. Antaran Josine Shad ke Fapus. Thiago. Josue agak lambat bertindak. Dapat dirampas oleh Josine Shad. Melancarkan hantaran jauh untuk dikejar oleh Saddam Hashim. Benraj masuk ke tengah. Mujur untuk Felda dan dipintas di sana oleh Saddam dan juga Zaril Azri. Chanturu kepada Josine Shad. Sebelah kiri buat Felda United.
Yosini leret dan juga lemah. Mudua, kemungkinan mereka boleh mendapat mencuri satu gol. Now, Yosini. And here almost Thiago Junior, Yosini shot. Pelakan ke di antara Yosini shot dan Canturu. Yosini shot membuat lincah. Masa pertama Nor Azlan tertewas dengan sepakan penalti. Dan Nadef tadi Cabrera pintas Yosini shot. Cari rakan. Ya, kita lihat dah ni, nampaknya lebih positif. To be taken by Jossen Aishad. Again, six in the box. Watanabe. Kecewakan ialah kerapnya berlaku insiden-insiden di off the ball, tetapi dan juga bahagian pertahanan. Siapakah yang boleh Ikeda di depan, di betul-betul di depan pintu gol, lencongan rendah, di kuisan di sana Ikeda. Leo lebih cergas untuk perlawanan yang seterusnya. Ya, nampaknya walaupun dengan kelihatan mau memperkemaskan, tetapi kita perhatikan gerakan yang dibakar. Ya! Untuk Felda, Josh Nishat, dia menjaringkan gol yang cantik sebelum ini. Josh Nishat diselamatkan oleh Sharbini. Ini dia Josini. Cuba mencari Keigida. Kembali kepada Josini. Shot dari luar kotak penalti. Satu lagi percubaan daripada Josini. Buat hantaran-hantaran yang yang lebih baik. Kita telah lihat satu dua kali daripada Jos ini di bahagian hantaran dan juga sepakan yang lebih baik. Satu lambungan tinggi dari Jos ini ke Fapus. Jos ini terus menggerakkan bahagian tengah. Satu lorongan yang baik untuk Jaya Silan. Kebakaran dengan tandukan Jos ini di bahagian tengah untuk Felda. Cuba melepaskan diri dan meledakkan rembatan. Ya, nampaknya Satya telah memanggil Nur Rizwan. Dan Felda United. Haziq. Christy. Nice layoff. Josini. He's got the quality. Josini. Sit back. Bit too far. Josini. Josini sees Azim Rahim. Beautiful run. Azim Rahim. Azim Rahim. Pemain berjasi sebuah biru menunggu. Dari Josini terus. Kepada Karo Azim. Karena pelawat Melaka berada di depan. Mengisi jaringan Patrick Rachel pada minit yang ke. Watanabe making his way forward. There's not a lot of height other than that. Ikeda might fancy it. Played in to Ikeda. Green. Antaran ke dalam kotak penalti ditanduk. Antaran yang dilakukan oleh Josini perlulah berkualiti dan juga tepat. Antaran Josini ditanduk. Apakah ada ruang di sini untuk Felda? Rempatan. Di bahagian kiri lebih kepada build up play. Di bahagian kanan mungkin lebih direct. Kerana Malik Arif akan membuat lebih banyak larian yang lebih direct. Josh Nishat. Sepakan dari luar, kosong penalti. Effort yang cukup baik dari Shad. Hampir-hampir saja menewaskan Zarif. Josini. Just about above the half line. Moves long. On his favorite left. Josini hits one of those. Buat belakang kepada Josini Shad. Ini dia rebatan daripada Josini Shad. That front four, Josini Shad sweeps it wide to Hazik Wad.